ini saatnya. Let's go. Indahnya pemandangan. Easy does it. Perfect. Oh my god! Yummy! Uh-oh. Yay! Indahnya pemandangan. Apa nih? Mencapung-pung. Suka! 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 Huh? Yahoo! Suka! Indahnya pemandangan. Amazing! Ada orang. Saya suka! Uh-oh. Oh my god! Oops. Hello guys. Yes, Daddy. Wow! Ah, you're so funny. So Okay. Okay. Uh-oh. Uh-oh. Ada ibu-ibu guys. Oh my god! Yeah, boy. Okay. Wow. Uh-oh. Okay.
Amazing. Saya suka. Okay. Saya suka. Okay. Amazing. Saya suka. Bye. Okay. Okay. Hebat tuh.